Aduh, susah betul lah aku nak type kat Excel ni. Tak nampak ni kecilnya. Aduh, stres betul lah. Syikin, kau ni kenapa daripada tadi aku dengar kat belakang tu melungur-lungur macam orang kena pukul je. Tak ada, aku stres betul lah buat pakai handphonenya. Dah lah kecil, nak tulis pun susah pakai Excel wordnya. Hai Allah, aku dah rabun. Kau belilah laptop macam aku ni. Kau nak buat kerja pun senang. Macam aku ni buat Excel. Cepat je, ringkas je. Laptop mahal lah. Aku mana ada duit nak beli laptop sampai ribu-ribu. Lagipun aku nak buat kerja basic-basic je. Takkan nak guna Word, Excel, online sikit macam tu je. Habis kau ingat laptop aku ni laptop mahal. Laptop aku ni tak sampai 1,000 pun tau. Ya ke laptop cantik macam ni tak sampai 1,000? Tengok sikit. Ringan pula tu. Betul ke ni? Ya, memang ringan. Senang kau nak bawa ke mana-mana. Kerja aku pun boleh siap on time. Okey, macam ni lah. Aku bagi kau pinjam 1 hari. Serius lah aku nak bagi aku pinjam ni. Okey, boleh. Esok aku bulan kat kau. Aku try dulu buat kerja macam mana dengan guna laptop ni ya. Okey, terbaik.